Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Asfa Hafiz B. Yusof. Nombor metrik L2024-2002-362. Tajuk infografik yang akan saya bentangkan pada hari ini ialah Tingkah laku buli cyber dalam kalangan pelajar sekolah menengah Malaysia implikasi terhadap program intervensi sekolah. Okey, isu utama artikel yang pertama ialah artikel menekankan bahawa buli cyber semakin meningkat dalam kalangan murid sekolah menengah akibat penggunaan media sosial yang berlebihan. Kajian mendapati lebih 35% murid pernah terlibat sama ada sebagai mangsa atau pembuli yang membawa kesan serius seperti tekanan emosi, penurunan prestasi akademik dan masalah sosial. Yang kedua, berkaitan dengan teori atau model ni ialah isu ini dapat dikaitkan dengan teori pembelajaran sosial oleh Albert Bandura iaitu yang menegaskan bahawa tingkah laku individu dipelajari melalui pemerhatian dan peniruan. Murid meniru, murid meniru tingkah laku negatif yang dilihat di media sosial atau rakan sebaya. Ketidakan kawalan disiplin serta pengaruh rakan sebaya mengukuhkan lagi tingkah laku pembuli. Tingkah laku buli ya, sumbangan utama kepada golongan tertentu ialah hasil kajian ini memberi sumbangan penting kepada pihak sekolah dan guru kaunseling. Selain itu, ia juga membantu mereka merangka program pencegahan buli cyber seperti bengkel literasi digital. Mem, uh, ia juga dapat memberi kesedaran kepada murid mengenai implikasi undang-undang buli cyber ia juga dapat menjadi panduan kepada ibu bapa untuk lebih memantap penggunaan gadget anak-anak di rumah. Konteks Malaysia, beberapa kajian tempatan telah membuktikan bahawa boleh cyber wujud di kalangan pelajar sekolah menengah Malaysia. Sebagai contoh, kajian mengenai impak ke atas kebimbangan dan harga diri pelajar menengah menunjukkan bahawa buli cyber yang lebih tinggi berkait rapat dengan peningkatan kebimbingan dan pengurangan harga diri. Kepala untuk kajian intervensi, walaupun terdapat kajian yang mendokumentasi prevalence dan implikasi psikologi buli cyber, kurang kajian yang menguji secara terperinci bagaimana program intervensi sekolah boleh direka diimplementasikan dan dinilai dalam konteks Malaysia. Oleh itu, Penting untuk kita memahami tingkah laku buli cyber dalam kalangan pelajar sekolah menengah Malaysia dan cara implikasi terhadap reka bentuk program intervensi sekolah. Objektif yang terdapat ini ialah kita dapat menentukan prevalence dan corak buli cyber di kalangan pelajar sekolah menengah Malaysia. Sebagai contoh, jenis buli, medium yang digunakan, kekerapan, siapa pelaku dan siapa mangsa kita dapat menilai keberkesanan atau kekurangan program intervensi sedia ada di sekolah sebagai langkah pencegahan dan pemulihan buli cyber. Kita juga dapat mengemukakan cadangan bagi memperbaiki dan memperkukuh program intervensi di sekolah berdasarkan dapatan. Kelemahan Uh, kekurangan kajian intervensi empirikal, kurang kajian yang benar-benar menilai keberkesanan intervensi sekolah bagi contoh pendidikan literasi digital, intervensi pemulihan psikologi dalam jangka masa di Malaysia. Keterbatasan, keterbatasan yang dalam artikel ini ialah Kesukaran membezakan antara buli cyber dan konflik remaja biasa atau isi-isi yang mungkin dianggap jenaka tetapi menyakitkan yang boleh membawa kepada perbezaan adalah persepsi. Rumusan Buli cyber adalah isu nyata dalam kalangan pelajar sekolah menengah di Malaysia. Meskipun tahap dan jenisnya boleh berbeza-beza antara kajian, implikasi psikologi seperti kebimbangan, kemurungan stres, harga diri rendah serta prestasi akademik dan hubungan sosial yang terganggu adalah konsisten muncul. Progresivasi sekolah wujud dalam bentuk pendidikan atau latihan cyber safety, literasi digital yang boleh ya, tetapi bukti impreka mengenai keberskesanan di peringkat Malaysia. Okey, sekian saja. Terima kasih.